berlalu pergi, Abdullah bin Umar Al-Khattab terbunuh, menangis teresak-esak ketak dada. Sampai ke benda ni orang ni tengok jadi pelik. Orang tanya kepada dia, Aba Abdirrahman, ma yubkika? Wahai Abu Abdirrahman, ma yubkika? Apa yang menyebabkan kamu menangis sampai macam ni? Teresak-esak sampai nampak ketak dada ni. Kata dia, yang menyebabkan aku menangis ini ialah Abdullah bin Amr bin As. Dialah sebab aku menangis teresak-esak. Apa yang dia cerita kepada kamu? Apa yang dia khabarkan kepada kamu? Dia cerita kepada aku, dia khabarkan kepada aku sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana fi qalbihi mithqala habbatin aw khardalin min al-kibr." Dia kata, dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa-siapa dalam diri dia, siapa-siapa dalam dada dia ni, ada sebesar biji sawi apa yang dinamakan sombong, apa yang dinamakan takabur, apa yang dinamakan bungkam, yang dinamakan ego. Kata dia, Nabi bersabda, Allah akan perintahkan muka dia disumpat di dalam api neraka. Aku dengar hari ini, aku takut ada perasaan ini dalam diri aku, sebab itulah aku menangis dalam esok-esok. Untuk yang pertama, kita ni kena contoh macam mana sahabat ni, kalau mereka bersembang, kalau mereka berbicara, kualiti nilai mereka bersembang. Pertama. Yang kedua, agama kita ni cukup tak suka orang sombong. Agama kita ni cukup tak suka orang bongkar, cukup tak suka dengan orang takap. Dan tuan-tuan punya persepsi dengan agama punya persepsi lain. Agama kita ni persepsi kata orang bongkar sumpah aku ni sama. Batal hak orang yang bila orang bagi tahu kepada dia satu kebenaran, dia tolak kebenaran. Pertama. Yang kedua, dia pandang orang dengan pandangan yang rendah. Ini yang agama kata sombong. Yang ini yang agama kata bongkar. Yang ini yang agama kata angkuh. Kita ni tuan-tuan sekalian duk ingat sombong bongkar rumah, duk tengok jiran kita ni setahun tak kali buat renovation rumah, kita tak ingat dia sombong. Dah dia mampu, dia nak buat untuk keselesaan keluarga dia, agama tak larang. Kita tengok dia ni setahun tiga kali tukar kita, kita kata dia sombong. Tidak, yang agama kata sombong ni, apa dia yang kata sombong ni? Dia menolak kebenaran. Orang dah bagi tahu macam ni, dia mentah-mentah dia tolak. Pertama, sombong. Kedua, dia pandang orang dengan pandangan yang rendah. Sebab tu tuan-tuan tengok orang, taraf kehidupan manusia ni mengikut kemampuan mereka. Jadi bukan kemampuan mereka itu menunjukkan kesombongan mereka. Orang ada duit tuan-tuan sekalian, pandanglah dengan dia ada duit. Dia nak pakai kereta Rover ke, dia nak pakai Velfire ke, terpulanglah dia ada duit. Jadi agama tak larang. Dan Nabi beritahu ni antara nikmat dunia, antara tiga kenikmatan. Kalau kita dapat, kita dapat dunia semua. Pertama kata Nabi, isteri yang baik. Isteri yang baik, dapat isteri yang baik ni tuan-tuan, semua kita dapat. Kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rumah yang baik. Rumah yang hati kita cenderung kepada rumah, duduk rumah tu rasa selesa, tak mau pergi mana rasa tenang. Dua. Ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenderaan yang baik. Jadi sombong menolak kebenaran. Dan yang keduanya apa dia? Yang keduanya ialah tuan-tuan sekalian, dia memandang rendah kepada orang lain. Yang ni agama tak bagi. Saya duk mengajak pejabat-pejabat besar ni. Kalau tuan-tuan
pegang telefon. Madu 19 juta tu sampai dah nampak kita pun faham juga lah nampak. Kita pun faham God. Sombong-sombong ni. Agama kata satu lagi. Sombong ni. Tendang-tendang pada orang. Kedua. Orang tu bagi tahu benda. Dia tolak kebenaran. Ini sombong. Jadi tolong. Dari kita jauh daripada benda. Benda bersama betul yang dirahmati oleh Allah. Kalau ni dalam masa yang ada. So minta maaf. Saya tak main pun sahabat salah. Sebab sahabat kita hari ni dua kali dah bersih. Kalau dia bersih sekali tu dan lagi nak cancel. Tak ada nak balas. Dia balas sekali lagi. Jangan lupa reminder malam ni kuliah. Kita ada musyarat ni. Main juga lah mana yang dah ni. Okey. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Saya nak cerita sikit reja kemudian Syaban insyaAllah. Sebab kita pun pula reja. Kita dah hampir meninggalkan bulan Rejab hanya boleh kira dengan jalan. Betul tak? Betul tak? Betul. Sekejap saja lagi kita akan masuk bulan Syaban. Kalau tuan-tuan ingat bulan Rejab yang kita pernah sebut, bulan Rejab ni namanya bulan haram. Bulan yang tak boleh perang. Yang kita cerita itu pada bulan Rejab ni Nabi SAW isi dengan Nabi banyak berpuasa. Sebab Nabi bila tak outstation, tak keluar orang, Nabi banyak berpuasa. Puasa Isnin Khamis 13, 14, 15 bulan Islam. Puasa Sami, buka Sami, puasa Sami, buka Sami dan sebagainya. Kita dah keluar dah bulan Rejab ni. Boleh kira dengan hati jari ya? Berapa hari lagi? Ramadan hanya 3 berapa hari ya tuan? Kita nak keluar bulan Rejab ni tak silap saya lebih kurang 4-5 hari lagi. Maksudnya kita akan langkah kaki kita masuk bulan Syaban. Sunnah Nabi yang mana yang ada pada bulan Syaban? Yang ni kita nak bincang. Kita nak main cerita kepada tuan-tuan ni berdasarkan nak sebab bab agama tak boleh ikut rasa, tak boleh ikut saya rasa macam ni. Dia tak boleh main cerita merepek-merepek. Saya cerita baru ni di Masjid Mardi. Ada orang bagi satu video. Lani ni di Malaysia mai ada penyakit ni. Penyakit apa tuan-tuan sekalian? Penyakit Nabi SAW datang dalam program. Kalau kau tengok Facebook baru ni yang
tiba-tiba isteri dia mati dalam keadaan belum sempat qada puasa. Boleh tak kurang? Boleh tak kurang? Boleh. Ketika inilah sang suami mengambil hadis Tirmizi untuk dipertikalkan. Man mata fa'alaihi siyam. Siapa-siapa yang mati dalam kondisi keadaan dia ada meninggalkan puasa, maka ketika itu ahli ikut
dia dengar-dengar suami dia terih, budak bahasa Arab terih, izan. Kalau menjemput dia, kalau begitu, abang makan roti banjir kat kedai mama. Ingat dia kata dia nak puasa sekali. Jauh lagi dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu Imam Syafi'i kata, puasa sunat dengan puasa fardu, beza dia, puasa fardu mesti niat sebelum terbit matahari. Qadha wa Ramadan dan azan dia sebelum terbit matahari. Kalau puasa sunat, walaupun matahari dah terbit, dia boleh puasa. Matahari dah terbit, boleh puasa. Dia masuk ofis hari itu pukul 8 semua. Tak ada nak kena apa. Bos pergi meeting sampai pukul 12 keluar. Keluar pukul 12. Makan pun tak lagi. Minum pun tak lagi. Rokok spa pun tak lagi. Dia kata puasa pila hari ni apa? Puasa pila hari stand boleh tak boleh? Jawapan tak boleh. Tapi kalau pagi tu sebelum POP dia bagi dah banjir 2 biji dengan member dia. Pukul 7.30 masuk ofis 8.30 meeting sampai 12.30 keluar. Dia kata kepada member dia dah lewat ni, tak bingin aku puasa. Member dia kata puasa kau tadi perkena banjir dengan aku 2 biji. Dia kata itulah sahur. Dia pula pelas buat teh nama lah. Jadi nak beritahunya apa yang ada pada bulan Syaban. Bulan ini Nabi banyak berpuasa. Bila sampai belum masuk 15 Syaban. Ila stanfa Syaban pala tasumun. Kata Nabi apabila masuk 15 Syaban ke atas, jangan sesiapa pun berpuasa. 15 Syaban ke atas, jangan sesiapa pun berpuasa. Kecuali orang yang memang duk biasa puasa Isnin dan Khamis. Tapi jangan main 15 Syaban tu baru orang rajin nak puasa Isnin kami, jangan. Memang dia ni istiqamah puasa. Yang kita duk istiqamah tinggal ni tak payah. Istiqamah puasa Isnin kami 15 Syaban ke atas dia boleh puasa. Siapa dia lagi? Orang yang dia biasa berpuasa, puasa Nabi Allah Daud, puasa sehari, buka sehari, dia boleh puasa. Siapa dia lagi? Orang yang belum lagi qadha puasa, masuk 15 Syaban, dia pun boleh berpuasa. Orang lain, Nabi tak kenalkan. Termasuk satu lagi kita kena tahu, pada bulan Syaban, Nabi tak bagi puasa hari Syak. Hari tengok anak bulan. La tataqattamu Ramadan bi sawmin aw yawmain. Kata Nabi, jangan dahulu kita sebut bulan Ramadan dengan kita puasa sehari atau dua hari sebelum Ramadan. Maksudnya tak boleh puasa hari Syak. Hari tengok anak bulan. Hari tengok anak bulan, tak nampak anak bulan. Pertama, hari ni tak boleh puasa. Kalau tak nampak anak bulan, lusa baru puasa, esok pun tak boleh puasa. Ni dia panggil hari Syak. Kecuali tiga kumpulan yang sama. Kecuali tiga kumpulan yang sama, siapa dia? Pertama, orang yang biasa puasa miskin walaupun hari Syak, mereka boleh puasa. Kedua, orang yang dia biasa puasa sehari, buka sehari, puasa sehari, buka sehari, macam puasa Nabi Allah Daud, boleh puasa. Ketiga, orang yang belum qadha puasa, boleh puasa. Yang lain lagi. Ini sahaja yang ada pada bulan Syaban. Allah Ta'ala. Kalau ada soalan, boleh tanya satu pun. Kalau dah, kita panggil OSG. Staff saya pun berpura. Kami nak pergi soalan, ada meeting juga sebentar. Meeting tu, kami panggil mesyuarat. Kok tak faham lah. Nah, Allah Ta'ala. Baik, silap.
3 bulan berturut-turut berdasarkan hadis palsu. Rejab syahrullah, Syaban syahran Nabi, Ramadan syahra ummati. Rejab bulan Allah, Syaban bulan Nabi, Ramadan bulan umat Nabi. Hadis ini palsu. Pertama. Kemudian sambungan daripada hadis itu suruh puasa 3 bulan berturut-turut. Kedua, dalam kitab Imam Syafi'i nama Al-Mu'. Kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi, nama dia Riyadhus Shalihin. Kitab yang ditulis oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, nama dia Bulughul Maram. Mereka ada satu bab, bab dia siyamut taqwa, bab puasa-puasa sunnah. Mereka datang cerita puasa Isnin Khamis dalil, puasa 13, 14, 15 bulan Islam dalil, puasa apa dia, hari Arafah dalil, puasa 9, 10 Muharram dalil, puasa 13, 14, 15 bulan Islam dalil, puasa syari muka syari dalil, puasa 3 bulan berturut-turut dalam kitab Imam Syafi'i. Bak pun tak ada, muka surat pun tak ada. Wallahu'alam. Hak tadi semua kita buat ni pun tak ada nak buat. Betul tak? Yang tu getai puasa 3 bulan tu sebab semua. Puasa syari buka syari, puasa syari buka syari pun tak ada nak buat. Tak, wallahu'alam. Buat ke? Tak buat kan? Nampak pun nak solek. Sebab tu tak buat. Wallahu'alam. Kita jumpa nanti insyaAllah. Saya dah mesyuarat. Bismillah, mesyuarat penting.